Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, hari ini topik kita ialah bagaimana menyelesaikan masalah yang melibatkan ketaksamaan linear. Okey, hari ini kita akan selesaikan ketaksamaan linear. Okey, jom kita tengok. Okey, soalan yang pertama, x tolak 2 kurang daripada atau sama dengan 6. Okey, yang ini macam kita buat untuk hari tu kita buat apa? Kita buat persamaan linear kan. Persamaan linear kita pakai dekat sini sama dengan. Tapi ini kita gunakan ketaksamaan. Cara selesai dia sama je. Okay. First kita bawa negatif 2 ni pergi ke sebelah kanan. Okay. Bila bawa ke sebelah kanan, negatif kita bawa sebelah kanan, dia akan jadi positif. So tinggallah kat sini x kurang daripada 6 tambah 2. Okay. Lepas tu kita selesai macam biasa. X kurang daripada atau sama dengan 6 tambah 2 lah 8. Okey, macam tu saja. Lebih kurang sama linear hari tu je, okey. Okey, untuk 7x besar daripada ataupun kurang daripada ataupun sama dengan 28. Okey, sebelah sini darab. Okey, bawa sebelah dia akan jadi bahagi. So tinggal dekat sini x. X besar daripada ataupun sama dengan 28 per 7. Okey. X besar daripada atau sama dengan 28 bahagi 7 kita akan dapat 4. Okey, macam tu saja. Ha, senang je. Okey. Okey, yang seterusnya. Okey, x per 3 kurang daripada 9. Okey, macam ni kita tahu sebelah sini adalah bahagi kan. Bila sebahagi kita bawa sebelah dia akan jadi darab. Okey, 3 ni pi darab dengan 9. Sini masih tinggal negatif x. Negatif x kurang daripada 9 darab 3. Okey, lepas tu kan jadi apa? Negatif x 9 kali 3 sama dengan 27. Okey, so kita nak dapatkan x. Ni ada negatif x. So negatif ni kita bawa ke sebelah, dia akan jadi apa? X negatif 27. Tapi apa yang beza dekat sini, bila kita tukar negatif daripada sini jadi positif, dia tukar jadi negatif, simbol dia akan bertukar. Okey, dia akan bertukar arah. Okey, sebab kita darab dengan ni dengan negatif, so dia akan bertukar dengan tukar arah dia. Okey, faham ah? Okey. Yang ni pun sama juga. Okey, kita tengok ah. Yang ni kita tahu 7 tolak 4x besar daripada 15. So kamu bawa 7 ni, 7 ni positif, bawa sebelah jadi negatif. So ni ada negatif 4 kan. Negatif 4x besar daripada 15. Tolak ke tambah? Tolak. Ni positif, bawa sebelah jadi tolak. Tolak tu 7. Okay. So negatif 4 kekalkan dia dulu. Negatif 4x. Okay, 15 tolak 7 kita akan dapat lah 8. Okey, so ni negatif. Okey, negatif 4. Kita bawa ke sebelah. Kita pindah ke negatif, dia punya simbol akan bertukar. So x bertukar. Okey, 8 bahagi negatif 4 kita akan dapat negatif 2. Okey. Nah, kalau tukar simbol positif negatif, dia punya simbol ni akan bertukar arah. Okey.